Baiklah, terima kasih rakan kita Muammar dan Nur Intan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Auda Bang mengikuti kita langsung dari daerah Blight pada pagi ini dan seperti biasa sudah kita akan kongsikan beberapa cara yang berlangsung di sekitar daerah Blight untuk pengetahuan kita bersama ya. Keadaan cuaca di sekitar Pekan Kuala Blight pada pagi ini nampak cerah saja namun demikian kita mengharapkan apa juga aktiviti dan juga urusan habis kita pada hari ini berjalan dengan lancarnya. Baiklah Auda saya bacakan dulu beberapa acara yang bakal diadakan di daerah Blight yang mana pada esok 13 hari bulan Januari 2026 hari Selasa jam 9:30 minit pagi akan diadakan satu program outreach yang uh, dianjurkan ya uh, di uh, sekolah St John Colablad yang mana ianya adalah merupakan salah satu acara pusat tingkatan 6 Blait. Manakala satu makluman khususnya bagi warga emas yang tinggal di daerah Belaid yang mana kepada warga emas yang berminat untuk mengikuti pelbagai program keugamaan seperti pelajaran al-Quran dan tajwid, tazkirah ilmu fardu ain, kraftangan dan juga masakan Pusat Kegiatan Warga Emas Belaid dengan ini membukakan pendaftaran kepada warga emas yang tinggal dan juga bermastautin di daerah Belaid ini khususnya yang mana uh, pembukaan bagi pendaftaran kepada orang ramai dan juga masyarakat setempat bermula jam 9 pagi sehingga jam 11.30 pagi dan sebelah petang bermula jam 2 petang sehingga jam 4.30 petang. Dan juga ingin kita maklumkan bahawa jadual aktiviti. Pusat Kegiatan Warga Emas ini akan diadakan selama 4 hari bermula hari Isnin sehingga hari Khamis dan pelbagai aktiviti terus diadakan dan salah satu yang menarik di sini iaitu program tahunannya iaitu mengadakan lawatan dalam negeri dan juga luar negara dan juga beberapa aktiviti yang disempenakan Hari Kebesaran Tahun Islam, Hari Kebesaran Negara dan juga lain-lain. Jadi kepada warga emas khususnya di daerah belakang ini yang berminat untuk mengikuti apa juga aktiviti yang dianjurkan oleh Pusat Kegiatan Kegiatan Warga Emas ini bolehlah menghubungi pengurus dan juga penolong pengurus Persatuan Pusat Kegiatan Warga Emas di talian 874-2747 ataupun 818-6396. Bila ada itu dia dua info semasa. Dan sekarang kita beralih mengenai bahan visual yang telah pun disediakan untuk pagi ini. Silakan. Negara Brunei Darussalam kaya dengan pelbagai warisan tradisional yang diwarisi sejak turun-temurun lagi. Warisan ini bukan sahaja merangkumi budaya, adat resam dan seni, tetapi juga melibatkan penggunaan herba dan tumbuhan semula jadi untuk kesihatan. Salah satu tumbuhan herba yang sering digunakan dalam masyarakat Melayu ialah kembang semangkuk. Berasal dari pokok Scabium macropodum dan banyak ditemui di kawasan Asia Tenggara. Bijinya berwarna hitam dan apabila direndam menjadi kembang seperti jeli yang lembut. Kembang semangkuk juga sering digunakan dalam minuman tradisional. Walau nampak mudah, setiap langkah penyediaan kembang semangkuk mencerminkan kesabaran dan ketelitian. Direndam hingga kembang, ditambah gula batu, kadang-kadang disertakan biji selasih serta beberapa herba lain menghasilkan minuman sejuk yang menyegarkan. Uh, kembang semangkuk ini kalau ikut tradisional zaman orang dulu-dulu, orang tetua kita ini, merupakan salah satu ubat tradisional. Misalnya, uh, misalnya selesma ataupun batuk. Jadi kita ni minum, kita ni taruh rano, cawan atau galas, kemudian disimpan dengan air, campur gula sedikit. Bila sudah kembang, kita ni minum. Jadi hasilnya keluar terpadu kita ni. Uh, itu ia ya punya cara adat dulu-dulu. Ayah sebetulnya kemas mangkuk ini ya jadi kambang. apabila disimpan dalam gelas atau cawan, kita bubuh dengan air, air, air sajok, air, air panas sedikit. Kan. Jadi kambang itu ya. Uh, itu tadi panggil kembang semangkuk. Uh, saya begitu tertarik bahawa generasi beliau masa ini uh, kalau dapat biarlah mereka mempelajari buat ubat tradisional macam seperti ini. Jadi di masa akan datang, ia tidak akan fokus di negara Brunei Darussalam. Kalau kita lihat di gerai-gerai jualan di negara Brunei Darussalam, ada yang selalu buat cindul atau orang campur dengan jintang selasih ataupun kemang semangkuk. Nampaknya sudah ada di negara Brunei Darussalam. Sudah lama di Brunei. Terkenal dengan khasiatnya yang menyejukkan badan, terutama ketika cuaca panas. Selain itu, dipercayai dapat membantu mengurangkan masalah sembelit, meredakan batuk serta menyeimbangkan suhu badan. Dalam perubatan tradisional, kembang semangkuk juga digunakan untuk membersihkan dalaman badan dan sebagai penawar ringan kepada masalah kulit. Ya, untuk mengurangkan panas dalam, ya bentuknya bulat. Lepas itu warnanya hitam, kering. Ia dapat direndam beserta yang mengambang. Lepas tu airnya tu boleh diminum untuk mengurangkan panas dalam. Kembang semangkuk bukan sekadar herba, ia adalah simbol hubungan manusia dengan alam. Ilmu yang diwariskan tanpa buku, dari tangan ke tangan, dari hati ke hati. Dari hutan ke rumah, dari nenek ke cucu. Begitulah perjalanan sebuah warisan. Sungai Semangkuk mengajar kita untuk menghargai yang kecil, memahami alam dan mengekalkan keseimbangan. Warisan bukan sekadar sesuatu yang kita warisi, tetapi sesuatu yang harus kita pelihara.